Al-murabatu al-murabatu salis al-murabatah al-murabatatu as-salisatu muhasabatu nafsi ba'da al-amal. Maka murabatah ketiga iaitu muhasabah setelah beramal. Berikut ini kami sebutkan keutamaan muhasabah dan hakikatnya. Di muhasabah ini berasal daripada perkataan hisab. Hisab iaitulah perhitungan. Bagaimana kita sedia maklum bahwasanya hari akhirat merupakan yaumul hisab. Yaumul hisab. Dalam surah Al-Fatihah disebut dengan yaumuddin. Yaumuddin ay yaumul jaza. Kama tadinu tudanu. Berikut ini kami sebutkan keutamaan muhasabah dan hakikatnya. Tentang keutamaan muhasabah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatkannya untuk hari esok, hari akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wahai sekalian orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah setiap diri memperhatikan wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya, yakni dipersiapkannya untuk hari esok. Jadi itulah dimaksudkan dengan muhasabah. Walaupun kita belum sampai akhirat, tapi kita telah pun menghitung-hitung ma qaddamat lighadin. Apa yang kita lakukan hari ini untuk kita kemukakan bagi kehidupan akhirat kita. Ya, seumpama kita orang yang bekerja hari ini untuk hari tua. Dia tidak lupa akan hari tua. Dan semua kerajaan demi kemaslahatan rakyatnya telah mewajibkan setiap rakyatnya yang bekerja dibuat caruman KWSP. Jadi itu hari tua. Hari tua ini sementara menunggu mati. Dan kita perlu menyadari bahawasanya kematian itu kita akan berada dalam alam barzakh dalam tempoh yang lebih lama daripada tempoh di dunia ini. Dan kita akan berada di alam akhirat dengan tempoh selama-lamanya. Jadi sebab itu orang yang cerdik sebagaimana Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis, al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Man dana ay man hasaba nafsahu. Orang yang cerdik adalah orang yang menghitung diri, menghisap diri. Wa amila lima ba'dal maut. Dan dia beramal untuk kehidupan selepas mati. Itu orang yang al-qayyisu kata Nabi. Orang yang kuat, orang yang cerdik. Orang yang yang serius dalam hidupnya. Ini adalah isyarat kepada muhasabah terhadap amal perbuatan yang telah dikerjakan. Di ayat ini kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, nama isyarat akan menunjukkan kepada keperluan untuk kita bermuhasabah terhadap amal perbuatan yang telah kita kerjakan. Apakah amalan-amalan itu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Apakah amalan-amalan itu menjadi aset kita di akhirat ataupun menjadi beban? Dosa-dosa. Kalau beban maknanya perlu kita buang dengan kita bertaubat kepada Allah Taala. Karena itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memesan berkata, hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab dan timbanglah dia sebelum kamu ditimbang.
hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzan. Ya, hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab, dan timbanglah dia sebelum kamu ditimbang. Ya, dan watajahazu li yaumil ardil akbar, dan buatlah persiapan untuk hari pembentangan yang maha besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kamu beruntung. Ya, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya, tubu ila Allah, bertaubatlah kamu sekalian, wahai orang-orang beriman, la'allakum tuflihun, ya, supaya kamu beruntung. La'alla ini asalnya adalah taraji, bercakapan biasa sama-sama manusia ini. La'alla ini bermakna mudah-mudahan, moga-moga. Tapi kata ulama, kalau ia merupakan kalamullah, maknanya adalah untuk memberi makna kepastian. Ya, ditahqiq, pasti. La'allakum tuflihun, supaya, sebab itu dia terjemah di sini, supaya kamu beruntung. Surah An-Nur ayat 31. Jadi apa kaitan taubat dengan muhasabah ini? Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, taubat ialah meninjau perbuatan dengan menyesalinya setelah dikerjakan. Jadi seolah-olah dia nak cerita dekat kita bahawa hanya orang yang menghitung diri, muhasabah diri saja, dia akan bertaubat kepada Allah. Karena kalau kita tidak muhasabah diri, kita tidak akan menyedari bahawasanya kita telah melakukan dosa. Kita telah melakukan kesilapan yang perlu kepada taubat. Karena selagi mana kita tidak bertaubat kepada Allah, maka kesilapan itu, dosa itu akan menjadi beban yang belum kita rungkaikan, yang belum kita buang dari diri kita. Bila kita bertaubat, ya, maka seolah-olah macam kita membuang beban itu daripada diri kita. Ya, sebagaimana Nabi SAW menyebutkan, sallallahu alaihi wasallam, at-taibu min az-zambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertaubat daripada dosanya, maka dia seperti seorang yang la dzamba lahu, tidak memiliki sebarang dosa lagi. Ya, dan dalam hadis yang lain Nabi menyebutkan, la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Dan tidak ada lagi dosa besar bersama dengan istighfar, bersama dengan taubat. Dan tidak lagi dosa itu kekal, kecil, jika berterusan dilakukan. Jadi kita dapat faham daripada hadis ini, dosa sekalipun besar mana sekalipun, jika disusuli dengan taubat, maka dia tidak lagi menjadi besar. Ya, walaupun dosa besar, maka dia dibuang, jadi dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dosa walaupun kecil, jika berterusan dilakukan, dia tidak lagi kecil. Sebaliknya dia akan naik taraf menjadi dosa besar. Itu yang kita dapat faham daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. La kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'a istighfar wa ma'a israr. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, inni la astaghfirullah ta'ala wa atubu ilaihi fil yaumi 100 marratin. Sesungguhnya aku mohon ampun kepada Allah dan bertaubat kepadanya 100 kali pada setiap hari. Dan Nabi SAW bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali. Ini hadis-hadis yang masyhur. Jadi seolah-olah Nabi muhasabah diri setiap hari 100 kali. Dan Nabi muhasabah diri setiap hari 100 kali. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, sesungguhnya orang-orang bertakwa bila mereka ditimpa was-was dari syaitan, mereka ingat kepada Allah
maka ketika itu juga mereka melihat kesalahan-kesalahannya. Ya, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Surah Al-A'raf ayat 20. Dan sesungguhnya orang bertakwa kepada Allah, idza massahum ta'ifun minasyaitan, apabila mereka ditimpa bisikan was-was daripada syaitan, tadzakkaru, maka segera ingat kembali kepada Allah. Wa hum fa idza hum mubsirun, lalu pada ketika itu juga mereka melihat kesalahan-kesalahannya, ataupun kembali melihat hakikat diri mereka yang sedang berada dalam dosa, lalu mereka mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari Umar radhiyallahu anhu bahawa dia memukul kedua kakinya dengan cemeti apabila malam telah larut, sambil berkata kepada dirinya, apakah yang telah engkau perbuatkan hari ini? Jadi setiap malam dia muhasabah. Dia memukul kakinya, menyedarkan dirinya. Wahai Umar, hari ini apa yang telah kamu lakukan? Apakah yang telah kamu lakukan sepanjang hari ini? Dari Maimun bin Mahran bahawa ia berkata, la yakunul abdu minal muttaqina hatta yuhasiba nafsahu asyadda min muhasabati syarikihi wasyarikani yatahasabani ba'dal amal. Seorang hamba tidak termasuk golongan muttaqin sehingga dia menghisap dirinya lebih keras berbanding muhasabahnya terhadap rakan usahanya, rakan kongsinya. Sedang dua orang mitra, rakan kongsi saling muhasabah setelah beramal. Jadi orang dulu mereka melakukan mudharabah. Yang seorang berperanan sebagai penyumbang modal, dipanggil sahib Ra'sul Mal, dan seorang lagi sebagai al-amil, sebagai pengurus. Lalu mereka berpakat dan berbincang apa yang nak diperniagakan dan di mana perniagaan itu nak dilaksanakan. Kerana orang Quraisy dulu mereka melakukan mudharabah, mereka berniaga bawa barang-barang, menghimpunkan modal, memberi barang-barang yang ada di sekitar Mekah, termasuk juga yang diambil di Madinah, barang-barang pertanian, produk-produk pertanian dan sebagainya, produk kulit, kemudian dibawa ke Syam, diperniagakan. Kemudian mereka beli pula, selesai barang-barang dijual, mereka beli pula barang-barang daripada Syam yang menjadi keperluan penduduk Mekah. Mereka bawa pulang, kemudian sampai di Mekah mereka jual. Dan mereka jual barang-barang itu. Telah selesai jualan, maka kedua-dua rakan kongsi, penyuntik modal dan juga pengurus ini akan berbincang semula. Membincang melihat berapa yang untung, sambil juga kalau kerugian menyemak kembali kenapa rugi, salah siapa. Jadi Maimun bin Mahran dia menyatakan bahawa orang bertakwa akan melakukan hisab lebih detail daripada itu lagi. Karena kehidupan di dunia ini adalah perniagaan untuk membeli akhirat. Dengan aset yang ada pada kita ni, diri kita sendiri, usia kita, kemudian harta yang kita miliki, itu semua aset-aset yang perlu kita gunakan. Mana orang bertakwa akan menggunakannya untuk akhirat. Jadi mereka akan sentiasa muhasabah. Apakah mereka telah menggunakan segala pemberian Allah ini untuk dengan sebaik-baiknya untuk akhirat ataupun tidak.
Dan dia sebagaimana orang rakan kongsi ni, dia akan menghisap rakan dia, adakah kau menguruskan dengan baik. Dan pengurus pula dia akan hisap apakah modal itu cukup dan sebagainya. Jadi orang yang berada yang dalam perjalanan akhirat ini, dia akan menghisap dirinya lebih detail daripada menghisap rakannya. Tapi satu yang sangat mengecewakan kita pada ini, kita banyak melihat keburukan orang lain. Dan zaman banyaknya Facebook ini, zaman media sosial ni, yang selalu posting-posting kita tengok dalam Facebook, banyak mengkritik orang lain. Yang seolah-olah orang yang mengkritik orang lain itu, dia hanya melihat kesalahan orang lain, dia lupa untuk melihat kesalahan diri dia sendiri. Jadi sebab itu, apa yang perlu kita kongsikan dalam Facebook ini, ataupun dalam medsos yang lain itu, sebenarnya adalah input-input yang baik, yang untuk kita kongsikan bersama, maslahat bersama, ayat Quran, hadis. Kalau teguran bersama, bukan teguran individu. Teguran individu ini adalah direct kepada individu tersebut. Kalau kita mengaibkan orang lain, nanti Allah akan mengaibkan diri kita sendiri. Itu perlu kita perhatikanlah. Ya. Jadi sebab itu kita perlu ingat bahawasanya kita tak akan dihisap oleh Allah atas kesalahan orang lain, sebaliknya akan dihisap oleh Allah di akhirat nanti atas kesalahan diri kita sendiri. Mana apa yang tercatat dalam buku kita, bukan tercatat dalam buku orang lain. Apa yang tercatat dalam buku kita itu adalah apa yang kita ucapkan, apa yang kita buat. Itu yang akan dihisap oleh Allah ke atas kita. Jadi bayangkanlah masa yang kita perlukan untuk berkongsi dalam Facebook itu, tiba-tiba masa itu menjadi beban untuk kita di akhirat. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Abu Bakar berkata kepada dirinya ketika menghadapi kematian, tidak ada orang yang lebih aku cintai selain dari Umar. Kemudian Abu Bakar berkata kepadanya, ini Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya balik pada Aisyah, bagaimana aku berkata tadi? Apa yang aku sebutkan tadi? Lalu Aisyah mengulangi apa yang dikatakannya. Kamu berkata, tidak ada orang yang lebih aku cintai selain daripada Umar. Lalu Abu Bakar membetulkan statementnya. Tidak ada orang yang lebih aku hormati selain Umar. Ya, mungkin dia merasakan ucapan yang pertama tadi ini berlebihan. Berlebihan kepada Umar. Karena bagi seorang Muslim, yang tidak ada yang paling dicintai melebihi Allah dan Rasul. Karena dia mungkin ketika dia hampir mati itu, mungkin dia melihat kepada orang yang masih hidup di dunia. Kerana Rasul dah meninggal. Pada ketika itu, sallallahu alaihi wasallam, maka tinggal lagi lah Umar. Umar yang paling dia kasihi. Dan setelah Allah dan Rasul, Umar lah yang paling dia cintai. Maka dia betulkan statement dia. Dan tidak ada yang paling dia cintai melebihi Allah dan Rasul. Maka Umar pula macam mana? Umar adalah yang paling dihormati oleh dia. Untuk masa itulah, kerana Allah dan Rasul sudah pun meninggal. Rasul sudah pun meninggal. Perhatikanlah bagaimana Abu Bakar meninjau ulang perkataan yang telah diucapkannya, lalu menggantikannya dengan perkataan yang lain. Jadi kita pun sama jugalah. Kena muhasabah ucapan kita. Sebaiknya sebelum kita mengucapkan sebarang ucapan itu pun kita dah hisap dah. Kerana Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Dan siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka ucapkanlah khairan, yang baik-baik saja. Aw liyasmut, ataupun senyaplah. Jadi itulah muhasabah. Kalau kita tak muhasabah diri, kita biarkan saja lidah kita ini bercakap apa saja. Jadi percakapan itu dicatat oleh malaikat. Macam mana kita nak menjawab nanti di akhirat nanti.
Wal'izbillah wallahul musta'an. Perhatikan bagaimana Talhah, juga hadis Abu Talhah ketika terganggu konsentrasinya dalam salat kerana seekor burung. Lalu dia mentadaburkannya. Kemudian mensedekahkan kebunnya demi mencari ridha Allah. Sebagai wujud penyesalan dan harapan untuk menggantikan apa yang telah luput darinya. Iaitu dia berada dalam kebun ya, kebun yang indah. Dia di mana dengan rimbunan pohon-pohon. Ya, lalu tengah dia solat itu ada burung di depan dia hingga asal pohon dia, burung yang sangat cantik. Dia lihat sehingga dia lalai dalam solatnya, terganggu khusyuk dalam solat. Lalu sebagai ganti kepada khusyuknya hilang itu, maka dia mensedekahkan kebun itu. Yang dia mensedekahkan kebun itu, mudah-mudahan pahala sedekah itu dapat menggantikan khusyuk yang hilang itu. Jadi kan orang dulu ni, dia khusyuk ini satu benda yang sangat bernilai bagi dia. Ya, kerana bila di antara perkara yang ditekankan oleh Allah dalam Al-Quran tentang salat ini, selain daripada iqamatus salah, mendirikan salat, selain daripada muhafazatus salah, menjaga salat, menjaga waktu salat khususnya, maka ditekankan adalah khusyuk. Qad aflahal mu'minuna, sesungguhnya berjayalah orang-orang beriman. Siapa orang beriman? Kata Allah, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang mana mereka dalam salat mereka sentiasa khusyuk. Dibuat dengan isim. Ya, maknanya orang-orang yang khusyuk, orang-orang yang sentiasa khusyuk. Di dalam hadis Ibnu Salam, yakni Abdullah bin Salam, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, disebutkan bahawa dia membawa sepikul kayu bakar, lalu dikatakan kepadanya, maka orang kata dekat dia, mana dia sendiri masuk ke hutan ataupun pergi ke dan mencari kayu api dan pikul sendiri. Ya, walaupun dia ada hamba, sepatutnya hamba lah pergi. Ya, dia arahkan saja hamba dia, khadam dia untuk mencari kayu api, kemudian memikul pulang. Tapi dia buat sendiri. Orang tanya dia, kenapa wahai Abu Yusuf? Sesungguhnya apa yang ada dalam rumahmu dan pembantu-pembantumu bisa boleh menggantikan kamu dalam melakukan hal itu. Lalu dia menjawab, aku ingin menempa jiwaku, apakah dia menolaknya? Maknanya aku ingin melatih jiwaku. Melatih jiwaku merendah diri. Apakah jiwaku ini merasakan layak, merendah diri yang tidak layak. Dengan tu, aku ni mesti menjadi tuan. Ya, ataupun jiwaku merasakan tak apalah. Kamu tuan yang sebenarnya Allah. Tuan yang sebenarnya adalah Allah. Jadi sebab itu Nabi SAW sendiri dalam hidup dia, di antara perkara yang dia larang sahabat-sahabat lakukan ialah bangun pada ketika dia sampai. Nabi dia tidak nak bangun. Walaupun para ulama menyatakan bahawa perbuatan itu tidaklah haram. Kita jangan mengharap orang bangun bila kita sampai. Tapi bila orang yang ada nilai tiba, kita kena bangun. Kita sendiri jangan mengharapkan untuk orang bangun. Tapi kalau guru kita ataupun pemimpin yang adil, ayah kita, mak kita sampai, kita bangun. Itu beza. Kita jangan mengharapkan terima kasih. Tapi kalau orang buat baik pada kita, mesti berterima kasih. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillahi ma lam yashkurin nas. Kama qala Nabi SAW. Orang yang tidak bersyukur, terima kasih kepada manusia, maka dia tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bersyukur kepada Allah.
Ya. Tapi jangan mengharapkan untuk orang bangun bila kita tiba. Walaupun kita ustaz, walaupun kita pemimpin dan sebagainya lagi. Bila kita hadir dalam majlis, jangan mengharapkan untuk orang meletakkan kita di depan. Jangan mengharapkan untuk orang meletakkan kita di depan. Ya. Duduklah di mana-mana saja. Kalau kita datang awal, maka kita layak untuk berada di saf depan. Tapi kalau kita datang lewat, maka kita duduklah di tempat di mana berakhirnya saf. Ataupun kalau ada ruang di saf depan, kita ambillah. Ya. Tapi jangan kita menghalau semata-mata kita ini imam masjid ataupun pemimpin, orang yang ada pengaruh, lalu kita nak menghalau orang yang berada di saf depan. Ya. Sedangkan dia datang awal daripada kita. Maka orang beriman dilarang untuk melakukan sedemikian. Al-Hasan al-Basri berkata, al-mu'minu qawwamun ala nafsihi yuhasibuha lillahi wa innama khaffa al-hisabu ala qaumin hasabu anfusahum fid dunya wa innama shaqqa al-hisabu yawm al-qiyamati ala qaumin akhadhu hadzal amra min ghairi muhasabatin. Wal a'yaz billah. Orang mukmin selalu mengevaluasi dirinya. Nah, terjemahan yuhasib qawwamun ala nafsihi. Qawwamun ala nafsihi. Nah, sentiasa mengurus dirinya. Nah, qawwamun ini makna bangun. Bangun, menguruskan diri, mentakbir diri. Yuhasibuha lillah. Ia menghisapnya kerana Allah. Mana dia tidak biarkan dirinya tak terurus. Dia tidak biarkan dirinya, jiwanya untuk buat fenomena. Tidak, dia akan kontrol. Dia akan uruskan. Dia akan tangani dirinya sendiri. Di mana dia akan menghisap dirinya lillahi ta'ala, kerana Allah. Wa innama khaffal hisabu, sesungguhnya hisab akan menjadi ringan bagi orang yang telah menghisap diri mereka di dunia. Nah, hisab di akhirat akan menjadi ringan bagi orang yang telah menghisap dirinya di dunia dan akan menjadi berat pada hari kiamat. Hisab akan menjadi berat pada hari kiamat bagi orang-orang yang mengambil perkara ini tanpa muhasabah. Nah, akhadhu hadzal amra min ghairi muhasabatin. Mana menjalani kehidupan dunia tanpa muhasabah. Dia ikut dan saja. Ikut nafsu. Rasa nak makan. Rasa nak lena. Rasa nak tengok televisyen. Ya, dia tak muhasabah. Dia tak tanya. Nah, apa yang Allah Ta'ala nak dia buat pada hari ini. Apakah dia telah lakukan ataupun tidak. Apa persiapan yang perlu dia lakukan untuk akhirat. Jadi mudah-mudahan kita masuk dalam orang yang akan dimudahkan hisab oleh Allah Ta'ala. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pada satu hari ketika dia keluar bersamaku hingga masuki kebun. Lalu aku mendengarnya berkata, antara aku dan dia ada sebuah dinding di dalam kebun. Ya. Umar bin Al-Khattab, Amirul Mukminin, demi Allah, engkau harus takut kepada Allah atau dia akan menyiksa kamu. Jadi Anas dia dengar. Ya, walaupun mungkin Umar berada di sebelah dinding sana, mungkin Umar tidak menyadari kehadiran dia ataupun dia sedang mendengar. Lalu Anas kata, Umar sedang merintih dirinya sendiri. Umar kata, wahai Umar bin Al-Khattab, kamu Amirul Mukminin, kamu pemimpin kepada sekalian orang beriman. Demi Allah, wahai Umar, engkau harus takut, engkau mesti takut kepada Allah. Engkau mesti takut kepada Allah, wahai Umar. Dia kata dekat diri dia sendiri. Atau Allah akan menyiksa kamu. Tentang firman Allah, aku bersumpah dengan jiwa yang amat menyesal dirinya sendiri. Surah Al-Qiyamah ayat 2. La uqsimu wa la uqsimu bin nafsil lawamah. Ya. Wa la uqsimu bin nafsil lawamah. Dan surah Al-Qiyamah.
Dalam surah Al-Qiyamah. Dan aku bersumpah dengan jiwa yang amat menyesali dirinya. La uqsim biyaumil qiyamah. Aku bersumpah kata Allah dengan hari kiamat. Wala uqsim bin nafsil lawamah. Dan aku bersumpah dengan nafs, dengan jiwa yang menyesali dirinya atau yang mencela dirinya. Al-Hasan Al-Basri berkata mentafsirkan ayat ini, tidaklah orang mukmin menatap kecuali mencela dirinya. Dalam bahasa Arab dia kata la yalqal mu'min illa yu'atibu nafsahu. Madza aradta bi kalimati? La yulqil mu'minu illa yu'atibu nafsahu. Madza aradta bi kalimati? Apa yang aku inginkan dengan ucapanku? Wa madza aradta bi aklati? Wa madza aradta bi syurbati? Madza aradtu? Madza aradtu bi kalmati? Wa madza aradtu bi aklati? Wa madza aradtu bi syurbati? Wal fajir yumdi qadaman la yu'atibu nafsahu. La yalqal mu'minu illa yu'atibu nafsahu. Di sini terjemah, tidaklah orang mukmin itu menatap kecuali mencela dirinya. Jadi seorang mukmin itu apa saja yang dia hadapi di depan dia, sama ada di depan dia itu ada makanan ataupun di depan dia itu ada rakan dia, yang mana dia bersembang dengan rakan dia, maka dia akan mencela dirinya, mana mengkoreksi diri. Iaitu dia akan tanya diri dia, mada aradta bi kalmati? Mada aradtu? Apa yang aku nak dengan ucapanku? Ataupun dia kata pada diri dia, kalau ta itu dinisbah kepada jiwa dia, wahai jiwa, apa yang kamu nak dengan percakapan kamu tu? Apa yang kamu nak? Kalau depan makanan, apa yang kamu nak dengan makanan tersebut? Apa yang kamu inginkan dengan makanan ini? Dan apa yang kamu inginkan dengan minuman ini? Apa yang membanggakan diri? Ada pun orang yang membanggakan diri Al-Fajir. Al-Fajir ini orang berdosa, orang tidak beriman. Maka dia yamdi qadaman, dia berjalan ke depan tanpa mencela dirinya. Mana dia mengharungi kehidupan dia tanpa pernah mencela dirinya. Dia ikut dan saja. Dia buat ikut selera hati saja. Tapi orang yang beriman kepada Allah, setiap benda yang dia bertemu, yalqa, mana benda yang dia bertemu, apa saja di depan dia, makanan ke, rakan ke, maka dia sentiasa akan bertanya diri, apa yang kamu nak? Okey. Apakah kamu perlu makan atau tidak? Apakah kamu perlu minum atau tidak? Apakah kamu perlu sembang? Apakah kamu perlu posting dalam Facebook sebagai contoh? Ya, saya perlu kerana ini untuk saya berkongsi kebaikan dengan rakan-rakan. Kenapa? Kenapa perlu mengkritik? Kerana itu untuk mempertahankan agama. Ya, okey. Tapi kalau jiwa dia kata, suara hati kata, untuk mengangkat diri, dia tak akan buat. Dia tidak akan semata-mata untuk mengangkat diri, untuk menyatakan bahawa diri itu pandai lebih baik daripada orang lain. Maka itu semua adalah perlakuan Al-Fajir, orang jahat. Padahal dia bukan orang jahat, dia orang beriman, orang takwa kepada Allah.
Tapi al-fajir, kata Imam Hasan Basri, yamdi qadaman la yu'atibu nafsu, akan berjalan tanpa pernah mencela ataupun menghitung diri sendiri. Jadi kita masuk tajuk yang berikutnya, hakikat muhasabah setelah beramal. Tadi dia menceritakan tentang fadilat muhasabah ataupun kenapa kita perlu muhasabah. Dan selepas ini dia akan cerita kepada kita hakikat muhasabah ni apa dia. Dan insya-Allah kita akan baca bacaan berikutnya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. جزاك الله خير أستاذ.